Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بعدد علم الله وزنة عرش الله ومداد كلمات الله بحق عظمة ذاتك يا أرحم الراحمين أما بعد. Yang saya hormati kepada tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, barisan kepimpinan surah An-Nur, seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri kuliah kita berasaskan kepada kitab Jauharut Tauhid, Permata Ilmu Tauhid, dan insya-Allah pada kali ini kita akan sambung perbincangan kita dalam tajuk taklid. Dalam kitab ini insya-Allah kita akan mulakan perbincangan kita di halaman 51. Syukur alhamdulillah dengan izin Allah kita bertemu walaupun secara online. InsyaAllah kita akan membincangkan tajuk yang berkaitan dengan taklid yang membawa maksud mengikut secara membuta tuli tanpa ilmu, ataupun dalam persoalan taklid ini juga diistilahkan sebagai pak turut di dalam perkara-perkara yang berkaitan dalam perbahasan ilmu tauhid. Kata musannif atau pengarang kitab ini, is kullu man qallada fit tauhid imanuhu lam yakhillu min tardid. Maksudnya, karena setiap orang yang taklid dalam ilmu tauhid, maka imannya tidaklah sunyi daripada menerima keraguan. Ya, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti yang pernah kita sebut-sebutkan di dalam membahaskan ilmu tauhid ini, apa yang disarankan oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah menjadi kewajipan setiap individu Islam yang menerima agama ini, berpegang kepada akidah yang benar ini, mestilah bersumberkan kepada ilmu, kepahaman dan keyakinan. Bukannya sekadar pak turut di dalam memahami ilmu ini, sekadar pak turut di dalam mengamalkan ajaran Islam. Karena nanti dalam perbahasan ilmu taklid ini ada perbahasan di kalangan para ulama yang menyatakan adakah sah ataupun tidak iman bagi orang yang dikategorikan sebagai iman orang yang taklid. Walaupun dalam perbahasan tersebut nanti yang akan kita ikuti selepas ini, di kalangan para ulama masih memberi pengiktirafan, masih menerima dan mengiktiraf orang yang bertaklid dalam persoalan tauhid ini diterima keimanannya. Namun kebimbangan yang terjadi ialah ia tak terlepas dari perkara-perkara yang boleh menimbulkan keraguan, kesangsian di dalam penghayatan kehidupannya sebagai orang yang mengaku Islam. Ya, kita lihat terlebih dahulu apakah yang dibahaskan oleh musannif dalam tajuk pengenalan taklid ini. Dia kata ini adalah illat bagi wajibnya ma'rifah yang terdahulu. Ini adalah merupakan sebab musabab menjadi faktor utama kenapa
seseorang itu diwajibkan memiliki ilmu dan meyakini kebenaran akidah Islam yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam untuk umat baginda. Sebab itulah persoalan memiliki ilmu dan meyakini kebenaran itu berdasarkan disudutkan ilmu adalah menjadi satu kewajiban bagi setiap individu Islam, khususnya dalam persoalan yang berkaitan dengan ilmu tauhid. Lepas tu kalau kita singkap ayat pertama yang diturunkan ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sehinggalah ayat yang kelima itu. Dalam persoalan inilah yang dibahaskan juga oleh para ulama. Ayat yang pertama ini adalah menjadi kunci nak menyarankan kepada umat Islam supaya mencari ilmu, mendalami ilmu, dan dengan ilmu tersebut akan menambahkan lagi keyakinan di dalam mengamalkan ajaran Islam berkenaan. Kata musannif lagi, maka seolah-olah musannif berkata, hanya wajib atas mukallaf untuk mengetahui apa-apa yang terdahulu adalah kerana tiap-tiap orang yang taklid dalam ilmu tauhid, maka imannya tidaklah sunyi daripada menerima keraguan. Ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata musannif, wajib ke atas orang yang mukallaf. Kita dah bincang dah pada siri yang lalu, siapakah yang dikategori orang yang mukallaf itu. Orang yang mukallaf itu sebagai orang Islam, orang yang berakal, orang yang waras akalnya, dan orang yang menerima risalah menerima risalah ajaran Islam yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ini, maka ke atas mereka itu telah memiliki tanggungjawab ataupun hukum taklif ke atas mereka. Ya, tuan-tuan nanti Allah Subhanahu wa taala, jadi wajib setiap orang yang Islam yang telah balik, yang berakal, yang sempurna akalnya ini, sempurna panca inderanya, mengetahui ilmu tauhid secara berdasarkan bersumberkan ilmu yang sahih, bukan sekadar pak turut di dalam mengamalkan apa yang terkandung di dalam ajaran Islam ini. Kita lihat apakah yang dikatakan ataupun didefinisikan sebagai taklid. Kata musannif, taklid itu ialah al-akhdhu bi qaulil ghairi min ghairi an ya'rifa dalilahu. yakni meyakini perkataan orang lain tanpa mengetahui akan dalilnya. Inilah yang dimaksudkan taklid. Bahasa mudah untuk kita memahami, kita pak turut menuruti sesuatu itu tanpa bersumberkan ilmu, sekadar ikut-ikutan sahaja. Itulah yang dimaksudkan ataupun didefinisikan sebagai taklid. Penyebutan lafaz dengan tanpa mengetahui akan dalilnya mengecualikan murid-murid sesudah para guru menunjuki mereka kepada beberapa dalil. Di dalam persoalan ini musannif menegaskan, bagi orang yang sedang menuntut ilmu, ya sudah pastilah penuntut ilmu itu untuk mencari ilmu bagi melepaskan diri mereka, merungkaikan diri mereka dari dibelenggu oleh kejahilan. Jadi adakah orang yang menuntut ilmu itu terus dikategorikan sebagai orang yang taklid? Maka musannif menegaskan ini adalah sesuatu yang dikategorikan dikecualikan, yakni orang yang berusaha mencari ilmu, mendalami ilmu, mereka itu tak dikategorikan sebagai golongan taklid. Namun jika seseorang itu terus-menerus enggan mencari ilmu dan membiarkan diri mereka dalam kejahilan tanpa memiliki ilmu pengetahuan, maka inilah golongan yang dikategorikan sebagai orang yang dikategorikan sebagai golongan taklid. Ya, tuan-tuan dan puan Allah, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala
dalam mendalami ilmu, mencari ilmu dan menghayati ilmu, lebih lagi yang berkaitan dengan ilmu tauhid ini. Sebagaimana kata di kalangan para ulama yang menyatakan awwaluddin ma'rifatullah. Perkara utama dalam hal agama ini ialah mengenali Allah. Jadi ma'rifatullah itu mesti bersumberkan ilmu, dalil yang sahih, dalil yang qat'i, yang boleh dijadikan sandaran, pegangan yang meyakinkan. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya sebutkan sekali lagi, penyebutan lafaz dengan tanpa mengetahui akan dalilnya, jadi mengecualikan murid-murid sesudah para guru menunjuki mereka kepada beberapa dalil. Kita jelaskan balik dalam persoalan dalil ini. Dalam perbahasan ilmu tauhid, dalil yang dimaksudkan di sini terbahagi kepada dua. Satu yang disebut sebagai dalil naqli, dan yang kedua disebut sebagai dalil akli. Dalil naqli itu adalah dalil yang bersumberkan wahyu, seperti Al-Quran dan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang berstatus mutawatir. Yang hanya hadis yang berstatus mutawatir saja boleh dijadikan hujah dan pegangan dalam persoalan usul seperti dalam perbahasan ilmu tauhid. Manakala hadis yang tidak berstatus mutawatir seperti hadis hasan maupun hadis yang dhaif sekadar boleh dijadikan rujukan untuk sumber amalan yang bersifat individu, boleh dijadikan sebagai rujukan untuk dijadikan sebagai panduan dalam mengamalkan sesuatu. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalil yang dikatakan akli pula adalah dalam sesuatu perkara bersandarkan kepada logik akal. Jadi dalam perbahasan ilmu tauhid, sama ada dalil itu dalil yang disebutkan sebagai dalil naqli ataupun dalil akli, maka apabila ia dijadikan pegangan sebagai sumber rujukan, maka mereka itu telah pun memiliki kepahaman yang meyakinkan. Maka mereka adalah orang yang arif, bukan orang-orang taklid. Inilah yang dinyatakan oleh pengarang kitab ini bagi murid-murid yang telah pun berusaha mendalami ilmu, berikhtiar mencari ilmu. Mereka diajarkan oleh guru-guru dengan sumber, dengan dalil. Maka mereka itu telah pun dikategorikan sebagai orang yang ada ilmu, dan terkeluarlah diri mereka dari kategori orang yang dikategorikan sebagai golongan taklid. Menurut Syekh Sanusi rahimahullah, ada membuat perumpamaan untuk membezakan antara mereka dan antara orang-orang yang taklid dengan sekelompok orang yang telah melihat bulan sabit. Maka sebahagian mereka telah lebih dahulu melihatnya, lalu dia mengkhabarkan mereka dengannya. Maka jika mereka membenarkannya tanpa melihat sendiri, maka jadilah mereka itu orang-orang taklid. Dan jika dia menunjuki mereka dengan tanda hingga mereka dapat melihatnya sendiri, maka tidaklah mereka itu jadi orang taklid. Ini satu perumpamaan yang diberikan oleh Syekh Sanusi untuk membezakan kategori seseorang itu sebagai kategori orang yang ada ilmu ataupun taklid. Diberi contoh bagi orang yang telah pernah melihat tentang bulan sabit, dan apabila diceritakan kepadanya tentang bulan sabit berkenaan, dia dapat mengiyakan dengan jelas melalui pengalaman ia pernah melihat bulan sabit berkenaan. Maka golongan seperti ini adalah dikategorikan orang yang telah pun ada ilmu berkaitan dengan bulan sabit berkenaan. Tetapi
Jika seseorang yang dijelaskan, dikhabarkan, diceritakan kepadanya bagaimana rupa bentuk bulan sabit itu, dan dia tidak boleh membayangkan tentang hal berkenaan, cuma ia mengiyakan cerita tentang rupa bentuk bulan sabit yang diceritakan kepadanya, maka golongan yang tidak ada ilmu atau tidak pernah melihat tentang bulan sabit itu, perumpamaan yang diberikan oleh Syekh Sanusi itulah satu garis batas ataupun batasan orang yang ada ilmu dengan orang yang masih belum memiliki ilmu atau yang dikategorikan sebagai golongan taklid. Mengenai maksud daripada ilmu tauhid pada bait itu adalah ilmu aqaid, yakni ilmu tentang akidah. Ya, dalam perbahasan yang disebutkan oleh pengarang kitab ini berkaitan dengan ilmu aqaid, yang dimaksudkan di dalam bait syair berkenaan adalah menjurus kepada membahaskan ilmu yang berkaitan dengan usuluddin, ilmu yang berkaitan dengan soal tauhid. Dalam perbahasan yang cabang yang besar dalam persoalan ilmu tauhid itu, yang pertamanya berkaitan dengan soal ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya berkaitan dengan kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yang ketiganya perkara yang berkaitan dengan perkara-perkara gaib atau perkara-perkara sam'iyat. Tiga cabang ilmu, cabang perbahasan ilmu tauhid ini mesti didalami oleh setiap individu Islam, barulah mereka itu dikategorikan sebagai orang yang telah memiliki ilmu dalam mengamalkan ajaran Islam dan menghayati akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi jika mereka masih lagi kabur tentang ketiga-tiga cabang perbahasan ilmu tauhid ini, sama ada yang berkaitan dengan soal ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, yang keduanya berkaitan dengan perutusan nabi-nabi, rasul-rasul alaihi salatu wassalam, dan yang ketiganya perkara yang berkaitan dengan sam'iyat ataupun benda-benda gaib, maka jika ia tidak mempelajari, tidak ada ilmu, tidak ada dalil berkaitan dengan persoalan tersebut, maka golongan itulah yang dikategorikan sebagai orang yang taklid, yang pak turut menjadi sebagai orang yang pak turut dalam mengamalkan ajaran Islam ini, ya, dalam meyakini ajaran Islam ini. Jadi dalam perbahasan ilmu tauhid seperti yang telah kita sedia maklum, apabila membahaskan tentang ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, akan dibahaskan tentang sifat-sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala, akan dibahaskan sifat-sifat yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, dan perkara yang sifat yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam perbahasan sifat. Dalam masa yang sama, dalam membahaskan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala juga melibatkan perkara yang berkaitan dengan af'alullah, perbuatan Allah Subhanahu wa taala dalam menentukan rezeki makhluknya, ajal mautnya, perkara baik dan perkara buruk dan seumpamanya, yang termasuk di dalam perbahasan qada dan qadar. Maka perkara-perkara tersebut wajib diyakini oleh individu yang mengaku beriman dan mengamalkan ajaran Islam, beriman kepada Allah dan mengamalkan ajaran Islam. Manakala perbahasan secara ringkas yang berkaitan dengan kerasulan Nabi-Nabi SAW, wajib kita percaya dan yakin tentang sifat-sifat yang wajib bagi rasul dan para nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti 4 sifat yang wajib itu: as-sidq, al-amanah, at-tabligh wal fatanah. Ya, berkaitan dengan sifat benar, sifat amanah,
sifat menyampai dan bijaksana bagi rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Di samping kita wajib yakin dan percaya semua nabi dan rasul itu memiliki sifat yang dikategorikan sebagai maksum, terpelihara dari melakukan sembarang kesalahan, dosa-dosa yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajib yakin dan percaya semua nabi dan rasul itu yang diutus oleh Allah adalah di kalangan para orang-orang yang saleh, orang-orang yang orang-orang yang daripada keturunan yang baik, dan mereka itu juga wajib diyakini dan dipercayai di kalangan golongan lelaki sahaja yang sempurna panca inderanya, yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dalam masa yang sama juga dalam membahaskan tentang bilangan nabi, bilangan rasul yang wajib untuk kita ketahui, sejumlah 25 rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala bilangan nabi yang dikhabarkan kepada kita sejumlah 124,000 itu wajib dipercayai dan tidak wajib untuk disenaraikan. Sejumlah 124,000 nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala dalam cabang yang berkaitan dengan perkara-perkara sam'iyat seperti dosa pahala, syurga neraka, hari kiamat, dan perkara yang berkaitan dengan nikmat azab kubur, nikmat kubur, begitulah tentang persoalan mizan, titian sirat dan seumpamanya yang termasuk di dalam perbahasan perkara-perkara gaib yang wajib diyakini oleh setiap individu Islam, walaupun tidak pernah melihat perkara-perkara yang tak nampak oleh mata itu, namun ia dijelaskan oleh Al-Quran, maka wajib diyakini apa yang disebutkan oleh Al-Quran dan apa yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang nak dinyatakan, yang disebutkan sebagai ilmu aqaid, yakni ilmu tentang akidah. Bahkan dalam perbahasan ilmu akidah itu bukan saja menjelaskan benarnya ajaran Islam, bahkan wajib juga kita percaya dan yakin tentang ajaran-ajaran yang selain Islam yang dikategorikan sebagai sesat, terkeluar daripada agama yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita wajib yakin hanya Islam yang diredai oleh Allah, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah satu-satunya hanyalah agama Islam. Maka dalam perbahasan agama Islam tu pula, agama Islam, aliran yang diterima di sisi Allah dan Rasulnya hanyalah akidah ahli sunnah wal jamaah. Lain daripada akidah ahli sunnah wal jamaah adalah tertolak di sisi Allah dan di sisi baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana pesanan baginda sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kamu berpegang teguh kepada sunnahku dan sunnah khulafa'ir rasyidin yang mendapat petunjuk selepasku, yakni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali ridwanullah alaihim ajma'in, yang menjadi mereka yang menjadi ikut untuk dicontohi tentang pegangan dan amalan serta keyakinan mereka dalam menyambung perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berpatah balik semula kepada perbahasan kitab kita ini. Jadi dalam perbahasan yang berkaitan dengan ilmu aqaid itu adalah perkara-perkara yang dibahaskan dalam kitab ini nanti menjurus kepada persoalan yang berkaitan dengan akidah, ya.
seperti yang telah juga saya sebutkan tadi, bukan saja dalam membahaskan tentang benarnya agama Islam yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, bahkan menjadi kewajiban untuk kita juga mengetahui tentang di manakah silapnya, di manakah sesatnya, mana-mana ajaran yang di luar daripada akidah ahli sunnah wal jamaah ataupun yang di luar daripada agama Islam itu. Sebagaimana pesanan baginda sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan, man la ya'riful Islam la ya'riful jahiliyah. Sesiapa yang tidak mengenali Islam, benarnya Islam itu, mereka juga tidak mengenali jahiliyah. Jadi dah menunjukkan orang yang ada ilmu, yang memiliki dalil, maka apabila dia faham dan jelas tentang ajaran Islam, insya-Allah mana-mana ajaran yang terkeluar dari Islam itu, maka mereka dapat memahami dan mereka akan sentiasa waspada dalam hal-hal tersebut supaya diri mereka tak tergelincir dalam perkara yang membawa kesesatan berkenaan. Ya tuan-tuan dan hadirin Allah Subhanahu wa taala. Jadi dikatakan oleh penyusun kitab ini, jadi bukan hanya menetapkan keesaan Allah semata-mata. Jadi dalam perbahasan ini, kita dalam perbahasan ilmu tauhid, dia bukan hanya dalam membahaskan hal-hal yang berkaitan dengan soal ketuhanan Allah, bahkan dalam perkara-perkara akidah yang lain, dalam skop-skop ilmu yang berkaitan dengan akidah ini akan dibahaskan juga dalam kitab Jauharut Tauhid ini, ya. Yang dimaksudkan dengan imannya pula pada perkataan musannif dengan imanu lam yakhlu min tardid, ya, yang bermaksud adalah pemantapannya terhadap hukum-hukum tauhid tanpa dalil, dan bukanlah yang maksudkan itu makrifah, kerana tidak ada makrifah di sisi orang taklid, ya. Jadi orang yang memiliki ilmu bersama dengan keyakinan, sudah pastilah ilmu yang bersama dengan keyakinan itu bersumberkan dalil. Apabila mereka bersumberkan dalil, maka orang-orang yang seperti ini telah pun distatuskan, dikategorikan sebagai orang yang memiliki ilmu, dan terkeluarlah ia dari kategori orang yang menjadi pak turut ataupun golongan taklid. Jika mereka tidak memiliki ilmu, tidak memiliki dalil, maka mereka masih dikategorikan sebagai orang yang pak turut ataupun golongan taklid. Terjadi kemuskilan bahawa ibarat itu menuntut adanya pemantapan, yakni jazam, yang berkumpul dengan keraguan, sedangkan seseorang itu bila saja mempunyai kemantapan, nescaya tidaklah diragu sama sekali. Maka kenapakah musannif mengatakan atau menyatakan dengan imannya tidaklah sunyi dari keraguan? Maka dijawabnya bahawa pada kalam musannif itu ada pembuangan mudhaf yang mana takdirannya lam yakhlu min qabul tardid, yakni tidaklah sunyi daripada menerima keraguan. Jadi sesiapa yang imannya hanya sekadar pak turut, keislamannya sekadar mengikut-ngikut, tanpa memiliki ilmu, tanpa memiliki dalil, maka orang yang seperti ini orang yang seperti ini akan dikategorikan sebagai orang yang boleh disebutkan sebagai golongan yang akan menerima keraguan dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan penghayatan, pengamalan agama Islam yang diikuti oleh seseorang tersebut.
Disebabkan karena tidak memiliki ilmu dan dalil, maka sudah pasti akan timbul berbagai kecelaruan, keraguan, kesamaran dalam memahami dan mengamalkan sesuatu yang yang dilakukan oleh seseorang disebabkan kerana tidak memiliki ilmu ataupun dalil yang jelas. Sebab itu pentingnya pencarian ilmu dalam persoalan yang berkaitan dengan akidah ini mesti hendaklah bersumberkan dalil yang qat'i untuk memantapkan keyakinan, apa yang distilahkan juga sebagai iman yang jazam, iman yang mantap, iman yang putus. Yang mudah-mudahan apabila kita memperoleh ilmu yang bersumberkan kepada dalil yang qat'i, insya-Allah penghayatan kita akan menjadikan diri kita yakin dengan apa yang kita pegang, dengan apa yang kita amalkan. Dan apabila datanglah pelbagai bentuk kecelaruan, kekeliruan, kita tak akan mudah goyang kerana kita telah pun dapat membezakan di mana yang hak dan di mana yang batil. Mudah-mudahan sedikit dari perbahasan kita dalam mukadimah taklid ini dapat manfaatnya yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Segala kelemahan kekurangan datang di saya mohon keampunan kepada Allah, kemaafan kepada tuan-tuan. Dan insya-Allah pada siri akan datang kita akan bahaskan bagaimana status iman orang-orang yang taklid mengikut pandangan para ulama ahli sunnah wal jamaah, insya-Allah. Aku hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat innahu ghafurur rahim. Allah ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa billahi taufiq hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi